Alif, Alif, Arnabut, Kelinci. Ba, Ba, Baqaratun, Sapi. Ta, Ta, Timsahun, Buaya. Sa, Sa, Sanglabun, Rubah. Jim, Jim, Jamalun, Unta. Ha, Ha, Hisam, Kuda. Kho, Kho, Karuhun, Domba. Dal, Dal, Dikun, Ayam jantan. Zal, Dal, Zubabun, Lalat. Ro, Ro, Rubianun, Udang. Zai, Zai, Zarafatun, Jerapah. Sebelum anak singa. Sot, Sot, Sokorun, Raja Wali. Dot, Dot, Difdion, Kodok. Zo, Zo, Zobuyun, Rusa. Ain, Ain, Muspurun, Burung Pipit. Ugoin, Koin, Ugurobun, Burung Gagak. Fa, Fa, Filun, Gajah. Kof, Kof, Kirdun, Monyet. Kaf, Kaf, Kangorun, Kangguru. Lam, Lam, Lakalakun, Burung Pelikan. Mim, Mim, Maizu, Kambing. Nahlatun, Lebah. Wow, Wow, Wahidun, Korun, Badak Bercula Satu.
Wow.